الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا من الخاسرين ربنا آتنا بحسنة وفي الأرض حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang mulia, pada malam yang barakah ini. Allah Subhanahu wa taala memberi taufik hidayat pada malam ini kita berzikir, bersolawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala meningkat kepada yang lebih terbaik dan lebih sempurna. Kerana ulama membagikan zikir itu beberapa peringkat. Zikir yang paling bawah sekali adalah zikir keadaan lalai hati daripada Allah Subhanahu wa taala. Zikir yang paling bawah sekali adalah zikir lidah kita, tetapi hati kita lalai daripada ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ulama mengatakan zikir sebegini lebih aula daripada tidak berzikir langsung. Ulama mengatakan zikir keadaan lalai itu lebih aula daripada tidak berzikir langsung lidah kita. Kerana mudah-mudahan apabila kita gerakkan lidah kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, daripada hati kita yang lalai daripada Allah Subhanahu wa taala meningkat kepada hati yang hadir, kepada mazkur, hadir kepada yang diingat, yakni Allah Subhanahu wa taala. Daripada zikir yang hadir hati ingat Allah Subhanahu wa taala kepada memahami makna zikir tersebut, memahami kebesaran Allah Subhanahu wa taala, seterusnya kita zikir sehingga kita merasai keagungan Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita merasai ketenangan, kebahagiaan, kemanisan dengan zikir tersebut. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis Nabi bersabda, man ajaza 'anil laili ayyuka bidahu, barang siapa tidak mampu untuk bangun qiyam pada waktu malam. Ajaza 'anil laili ayyuka bidahu, barang siapa tak mampu nak bangun malam. Wal khaufi 'anil aduwi ayyujahidahu, dan dia seorang penakut nak pergi ke medan perang, takut nak pergi medan perang. Jadi orang yang berani badan perang, mereka ada peluang mati syahid. Orang yang rajin qiyamul lail, mereka mendapat derajat yang tinggi pada sembahyang malam. Ini Nabi mengatakan barang siapa tak mampu bangun malam untuk solat, barang siapa tak berani pergi medan perang, wal bukhli 'anil mali an yunfiqahu, kemudian kudukut pula daripada menafkahkan harta. Bangun malam tak larat, nak pergi perang tak berani, nak menafkahkan harta kedukut. Falyukthir an zikrillah, maka perbanyakkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadis ini menggambarkan bahawa sekiranya kita lemah beramal, macam-macam amalan yang kita lemah, qiyamul lail kita lemah, nak pergi umrah tak ada duit, nak bersedekah ada duit kedukut pula dan sebagainya. Jadi Nabi kata falyukthir an zikrillah, maka berbanyakkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita telah pun menyebut sebelum ini hadis bahawa zikir itu adalah sebaik-baik amalan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran yang selalu kita menyebut qul Allah. Ya Muhammad, sentiasalah engkau menyebut Allah dalam hati engkau. Jadi mana kata zikir Allah itu ada dalam Al-Quran. Jadi kalau orang menolak tidak ada zikir Allah, zikir mujarrad nama dia. Dan zikir mujarrad ni tidak ada sambungan dengan Allahu Akbar, Subhanallah, tak ada Ya Allah. Ini sebut Allah sahaja. Maka itu dinamakan zikir mujarrad, zikir kalimah Allah sahaja. Sebagian ahli ilmuwan yang tak faham, mereka kata tak boleh, tak ada dalil. Jadi ulama menolak macam mana tak ada dalil, sedangkan Allah Ta'ala menyebut yang jelas qul Allah, katakan Allah, wazkurismallah, sebutlah nama Allah. Maka Allah Ta'ala mengatakan qul Allah, ya Muhammad, hendaklah engkau sebut Allah dalam hati engkau. Summa zarhum fi khawdhim yal'abun,
kemudian biarkan orang lain itu hati mereka itu bermain-main dengan sebutan yang lain. Kita kata manusia ini hati dia nak sebut banyak benda. Kita nak sebut makan, kita nak ingat makan, kita nak ingat harta, nak ingat anak, ingat isteri, banyak benda yang kita nak ingat dalam hati kita ini. Adapun Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Tuhan tidak izinkan hatinya menyebut yang lain. Hatinya sentiasa menyebut Allah Subhanahu wa taala. Kalau Nabi mengingat satu yang lain, ingatan Nabi kepada yang lain bersertai ingatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi kalau mengingati anaknya bersertai ingatannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau ingat sesuatu berserta dengan ingatan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu para aulia illa salihin, mereka yang hati mereka itu telah teguh ingatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah mereka itu diangkat di kalangan aulia illa salihin kecuali hati mereka itu telah teguh ingatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin seorang aulia illah itu hati mereka lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun diberikan berbagai karamah, bukan itu maksud dia. Maksud para aulia itu adalah mereka yang teguh hatinya mengingati Allah Subhanahu wa taala sehingga mereka mengatakan tidaklah kami melihat sesuatu pada alam ini. Tidaklah kami melihat sesuatu pada alam ini, melihat pokok, melihat haiwan, melihat manusia, melihat apa saja. Mereka mengatakan tidaklah kami melihat sesuatu pada alam ini kecuali kami nampak Allah sebelumnya, selepasnya, padanya dan sebagainya. Kami melihat Allah sebelumnya, selepasnya dan padanya. Bermaksud mereka itu sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala hatta terpandang makhluk sekalipun mereka teringat Allah sebelumnya, selepasnya dan pada sesuatu itu ada tanda-tanda kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu mengingati banyak perkara. Nabi itu mentadbir, Nabi itu menjaga kaum keluarga dia. Tetapi Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Qul Allah." Ya Muhammad, hati engkau itu sentiasalah teringat pada Allah Subhanahu wa taala atau menyebut Allah, summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Kemudian biarkan orang lain itu hatinya bermain-main selain daripada itu. Bermaksud lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bermaksud qadar kesempurnaan kita. Qadar kesempurnaan kita mengikut akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi masya-Allah akhlak Nabi ini sangat agung. Akhlak Nabi ini sangat agung. Akhlak Nabi dengan Allah, akhlak Nabi dengan manusia, akhlak Nabi dengan haiwan, akhlak Nabi dengan tumbuh-tumbuhan. Adapun akhlak Nabi dengan Allah Subhanahu wa taala sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita ingin mengikut akhlak Nabi pada sudut itu, maka kita perlu menyebut Allah Subhanahu wa taala sebanyak-banyaknya. Sekiranya kita ingin mengikut akhlak Nabi, hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi akhlak Nabi dengan Allah bagaimana? Akhlak Nabi dengan Allah sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila kita berzikir sebanyak-banyaknya, jadi kita ikut apa ini? Kita ikut akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan keluar daripada pandangan syariat. Tak, kenapa banyak sangat berzikir? Kenapa banyak berzikir? Bukankah kita ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi lah orang yang paling banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi lah orang yang paling sempurna zikirnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh rasa kecintaan. Siapakah orang yang paling mencintai Allah Subhanahu wa taala? Orang yang paling mencintai Allah adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi adalah orang yang paling mencintai dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapakah orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Sudah pastilah orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, orang itu sangat mencintai Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu mafhumnya. Jadi tidaklah kita ini dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali kita juga mencintai Allah Subhanahu wa taala. Jadi bermaksud seseorang yang sangat mencintai Allah Subhanahu wa taala itu petanda Tuhan mencintai dia. Jadi seseorang yang sangat suka menyebut Allah Subhanahu wa taala itu petanda Allah taala suka kepada dia, cinta kepada dia.
Masya Allah, selepas kita menjaga solat kita, selepas kita menjaga puasa kita, selepas kita menjaga rukun, segala rukun yang kita jaga, tidak ada amalan yang lebih afdal daripada kita sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Maka itu tanda kita mencintai Allah Subhanahu wa taala dan tanda kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah kita kata kerjaan yang paling besar, ataupun kita kata inilah petanda, inilah busyra. Busyra ni kabar gembira. Kalau kita nak tahu kabar gembira kita, bagaimana keadaan kita di akhirat nanti, maka tengoklah keadaan kita ni di dunia. Sekarang ni kita ini suka menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ulama sebut macam mana? Sehingga disebut Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, uzkurullaha zikran katsira. Uzkurullaha zikran katsira, berzikirlah kepada Allah tu banyak-banyak. Allah Taala tak sebut 100, 1000 dan sebagainya. Allah Taala menyebut uzkurullaha zikran katsira, berzikirlah kepada Allah banyak-banyak. Jadi ulama kata banyak tu macam mana? Ulama fiqh kata banyak tu 300. Ulama tasawuf kata banyak itu 12,000 katanya. Akhirnya ulama mengatakan yang dikatakan banyak itu bukanlah bilangan 1,000, 2,000, 12,000. Pada pandangan ulama tasawuf itu bukanlah kadar 12,000 itu. Kata ulama tasawuf, yang dinamakan banyak itu adalah apabila lidah ini berhenti berzikir, maka hati tak berhenti berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun lidah kita berhenti menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, hati kita tak berhenti menyebut nama Allah Taala. Baru itu dinamakan banyak. Kenapa perlu banyak tuan-tuan menyebut Allah Subhanahu wa taala? Sebab nafsu kita ini jahat. Nafsu kita ini sangat jahat. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Hawa nafsu tersangat mengajak tuannya kepada jahat. Jadi jangan kita sangka nak jahat nafsu ni curi gotah ya. Boleh nombor ekor ya. Tak. Jahatnya nafsu ini menghalang kita daripada ingat Allah banyak-banyak. Cukuplah kejahatan nafsu kalau menghalang kita menyebut Allah banyak-banyak. Kalau dia mengatakan dah tu banyak benar dah tu, itu bisikan nafsu yang jahat. Tak banyak. Kenapa? Sebab nafsu bila berzikir dia banyak. Kalau kita ikut zikir nafsu kita, dia sangat banyak. Sebab nafsu bila zikir masuk teringat. Nafsu ni bila teringat, itu tak lalap dia tidur. Nafsu bila ingat harta, walaupun kita tak sebut duit, tapi hati kita sentiasa menyebutnya. Duit. Sebab apa? Sebab nafsu yang menyebut perkara tersebut. Bila nafsu menyebut harta, maka dia akan menyebut dalam hati ini. Walaupun lidah tak sebut harta, tapi hati kita sentiasa menyebut harta. Itu nafsu yang mengajak kita menyebut perkara selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala, nafsu mentalkinkan di hati kita ini menyebut perkara tersebut. Walaupun lidah tak sebut, tapi hati kita mengigau tentang harta. Walaupun lidah kita tidak menyebut, tapi hati kita mengigau tentang duit dan sebagainya. Sebab apa? Sebab nafsu itu sangat jahat. Apabila kita ingin menyebut Allah Subhanahu wa taala, nafsulah yang memegang kalimah tersebut. Jadi bila kita berhenti menyebut Allah Taala, hati pun berhenti. Maka nafsu tarik hati kita untuk menyebut sesuatu yang dia suka. Tak kejahat. Jadi bilalah kita sebut Allah Subhanahu wa taala, bila lidah kita menyebut Allah Subhanahu wa taala, baru dia berhenti. Bila lidah kita berhenti menyebut nama Allah, maka nafsu tarik hati kita untuk menyebut yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita kata kita dah banyak berzikir dah 1,000 kita berzikir dah. Belum banyak lagi kata ulama. Sebab yang banyak tu macam mana? Yang banyak itu bila lidah kita berhenti berzikir, hati kita tetap menyebut Allah Subhanahu wa taala. Bermaksud nafsu dah kalah dah. Nafsu kalah. Bermaksud walaupun lidah kita tidak menyebut Allah Subhanahu wa taala, hati kita tidak mampu dipegang oleh nafsu kita. Hati kita sentiasa menyebut Allah Subhanahu wa taala. Susah tu. Susahlah. Takkan nak macam tu pun nak. Terpulang kepada kita. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita
agar mencintai dia bukan biasa-biasa. Allah Ta'ala tak nak kita mencintai dia biasa-biasa. Allah Ta'ala memerintahkan kita agar mencintai dia luar biasa. Nama dia cinta luar biasa. Allah Subhanahu Wa Ta'ala bila memerintahkan kita mencintai dia, Allah Ta'ala tak perintahkan kita agar mencintai Allah Ta'ala biasa-biasa. Tak. Allah Ta'ala perintahkan kita, walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Sesungguhnya orang beriman itu asyaddu hubban lillah, bersangatan cintanya kepada Allah. Allah Ta'ala sebut dalam Quran macam tu. Jadi kita tak ada pilihan. Bermaksud ayat itu memberi maksud walladzina amanu. Dan orang yang beriman itu bermaksud orang yang benar-benar beriman. Orang mukmin yang hakiki itu bagaimana? Asyaddu hubban lillah. Dia mesti seorang yang bersangatan cintanya kepada Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala tak ungkapkan kalimah cinta sahaja, tetapi Tuhan kata asyaddu. Asyaddu lebih pada syadid. Syadidul hub. Kalau belajar bahasa Arab, syadid tu dah melampau dah. Syadid tu dah melampau dah. Syadid. Bila kita kata orang ni melampau garang, melampau keras, kita kata orang ni syadid. Syadid keras sangat. Orang ni terlampau koreh benar, kita kata dia syadid. Dia tu syadid. Syadid ini asyad. Asyad lebih tinggi pada syadid. Syadid tu dah handal dah. Syadidul bukhul, bersangatan kedekut. Syadidur rahmah. Syadidur rahmah, bersangatan pengasih. Syadidur rahmah, bersangatan pengasih. Tapi kalau asyaddu itu lebih bersyadid lagi. Kalimah syadid dalam bahasa Arab dah melampau dah, syadid. Tapi kalau asyad, tersangat, melampau. Jadi bila mencintai Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tak kata syadidul hub. Allah Ta'ala tak kata walladzina amanu syadidul hub. Allah Ta'ala tak mengatakan orang beriman itu bersangatan cinta, tetapi tersangat asyaddu, tersangat cinta. Masya-Allah. Jadi sifat orang mukmin tu Tuhan perintah asyad, bersangatan. Jadi kalau kita rasa biasa-biasa, dah handal bona rasa ni dah. Tak, belum sampai tahap yang diingini oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Ta'ala nakkan kita asyaddu hubban, asyad bersangatan cinta. Oh, itu susah. Susahlah kita kata. Bersangat cinta, bersangatan kita nak berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau nak berzikir tak nak berhenti rasa. Ini dah lah tu lama bona lah pula. Oh, asyad kan bersangatan ni bermaksud dia bersangatan, kita suka dengan orang, bersangatan cinta pada orang bermaksud tak nak balik-balik pula. Dia suka kita orang tu. Asyaddu, bersangatan. Begitulah Allah Ta'ala minta kepada kita. Kepada Allah, Tuhan tak nak kita biasa-biasa. Kalau biasa-biasa saja, tak tahu kita mukmin yang macam mana. Sebab Allah Ta'ala mengatakan walladzina amanu, orang yang beriman itu sifatnya asyaddu hubban lillah, tersangat cintanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan kita rasa handal bona dah. Kita dah sembahyang, kita dah umrah dah 10 kali dah haji 5 kali dah baca Quran banyak dah dan sebagainya. Kita ni bersangatan tak cinta Quran. Kalau tidak bersangatan cinta, bermaksud layak Tuhan nak persalahkan kita di akhirat nanti. Sekiranya kita berada di padang mahsyar nanti, kita adalah seorang yang biasa-biasa saja cinta kita kepada Allah, layak Tuhan nak pertikaikan kita. Kau tak dengar ke Quran? Kau tak baca ke ayat Quran? Kau tak faham ke ayat Quran? Kau apa buih kat dunia marit? Melopok ni kau? Macam mana payah tu nak buih kata. Entah rasa gaji nak balik tak duduk pondok ni. Kan dah kono dah. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Dan orang beriman itu bersangatan cintanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak kira sama ada kita kat pondok ke luar pondok. Tujuan kita untuk mencari cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya kita ingin beramal ayat Al-Quran tersebut, sekiranya kita takut tentang apa yang diperkatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tak takut, pokok kat situlah. Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita garisan, orang beriman itu sifatnya bersangatan cintanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tak ada pilihan, tak ada pilihan yang lain. Kita tak ada pilihan yang lain untuk ke dunia kecuali mencari cinta kepada Allah sebanyak-banyaknya. Maka kita banyak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala
menjadikan kita mukmin yang disifatkan oleh Allah Taala dalam Al-Quran, walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang beriman itu bersangatan kasihnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau seorang anak tersangat kasih kepada anak, kalau mak tersangat kasih kepada anak, Wan tersangat kasih kepada cucu menangis. Wan tu duduk kat pondok dah. Apa nak nangis lah Wan? Cucu dah lama tak tengok, kata dia. Persangatan cinta kepada cucunya. Begitulah kita kalau tak pernah menangis air mata kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, apakah kita ini orang yang bersangatan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Dah kayak cucu lama tak tengok menangis kita. Bukan orang sinilah. Bukan orang mana orang Masya Allah, sayang kepada anak. Menangis kita teringat. Lama kenapa menangis? Lama bona tak nampak jumpa dia. Kepada anak, kepada siapa saja menangis air mata kita. Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pernah pula kita menangis. Sebab itu kita bersangatan cinta kepada nafsu kita semata-mata. Kita bersangatan cinta kepada syahwat kita. Kita tidak bersangatan cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi orang yang faham, bagi orang sadar, balikkan dia temanu, balikkan dia risau. Ya Allah, beri aku hidayat ya Allah, beri aku petunjuk ya Allah, berikan aku kefahaman ya Allah. Minta pada Allah Subhanahu wa taala. Jangan minta wato ya. Jangan minta sesuatu yang lain ataupun minta sihat tubuh badan, mintalah. Kenapa tak minta sihat roh? Kenapa tak minta kesihatan hati? Kita kenapa tidak minta kesihatan roh? Roh kita sakit. Roh kita ini parah. Tapi kita ni hanya memandang tubuh badan kita sahaja. Yang kita minta, yang kita rintih kepada Allah, badan. Kenapa kita tak rintih kepada Allah? Ya Allah, rohku ya Allah. Ruhku sakit ya Allah. Ruhku lemah ya Allah. Ruhku tidak mencintai Engkau ya Allah. Rahmati aku ya Allah. Kasihani aku ya Allah. Merintih macam kita merintih tentang tubuh badan kita. Ya Allah, dah sakit lama mana ya Allah. Kesiankan aku ya Allah. Langsung ditarik nyawa. Allah Ta'ala kesian kepada kita dua cara. Sama ada disembuhkan kita atau terus dicabut nyawa. Itu Allah Subhanahu rahmati kita. Ya Allah, sakit berbana ya Allah, sembuhkanlah aku ya Allah. Kena tubuh badan kita minta sembuh dengan dua cara. Sama ada Tuhan sembuhkan betul-betul atau Tuhan sembuhkan penyakit, hilang penyakit dengan cara mati. Sebab tu bila kita baca Yasin orang sakit, kita minta Allah Ta'ala rahmati dia dua. Sama ada Tuhan rahmati dia, kembalikan kesihatan dia, ataupun Tuhan rahmatkan dia dengan ditarik nyawa dia, hilang sakit dia. Jadi bermaksud tentang tubuh badan kita merintih kepada Allah Subhanahu wa taala, maka sepatutnya lebih lagi kita merintih kepada Allah Subhanahu wa taala tentang hati kita yang sakit, hati kita yang lemah. Jadi apakah kita sanggup? Apakah kita redha bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang sakit macam ni? Kita kata ya Allah, dah cukup ni, dah handal ni. Kita kata, apakah kita sanggup kita menghadap Allah di padang mahsyar nanti dalam keadaan hati kita ni tidak mencintai Allah Subhanahu wa taala? Apakah kita sanggup? Bagi orang yang tak faham, masya-Allah, bagi orang yang faham, maka takut kita, risau kita menghadap Allah Ta'ala di akhirat nanti dalam keadaan hati kita tidak sempurna cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala dah sebut dalam Quran, walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang beriman itu bersangat cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita berzikir, istiqamah dengan berzikir ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mencampak hati kita faham tentang zikrullah tersebut. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita taufik hidayat. Amin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.